pertandingan SME Bank 90 Days Biz Challenge telah sampai ke peringkat akhir. Pada tahun ini, sebanyak 92 pasukan telah menghantar penyertaan dan 20 pasukan terbaik telah dipilih untuk mara ke peringkat akhir berdasarkan kualiti pelan perniagaan mereka. Kesemua 20 finalis pertandingan ini telah diberikan wang tunai berjumlah RM1,000 sebagai wang modal perniagaan atau seed money untuk memantapkan lagi perniagaan mereka. Jom saksikan siapakah 20 finalis pertandingan SME Bank 90 Days Biz Challenge. Bellissimo HQ Legacy, Wan Rahman Trading, Imaisha Enterprise, Brotherhood Car Spa Auto Work, Captain Empire, Anas Legacy Food and Pastry, Urna Empire, Facsimile Clothing, JS Florist Enterprise, Manuclicious Resources, JM Bakery PS, Abang Ladang Enterprise, The King Legacy, Blossom Wellness and Spa, TCL Solution, The Little Sabrina Enterprise, The Last Foodies Enterprise, HH Production Studio, AMCMA Puncak Jaya Enterprise, IX Premium Store. 20 pasukan terbaik ini juga telah menghadiri sesi bootcamp bertempat di Hotel The Pearl Kuala Lumpur selama 3 hari 2 malam pada bulan Jun yang lalu. Mereka diberi pendedahan lanjut mengenai teknik membuat pembentangan akhir atau pitching, penyediaan laporan perkembangan perniagaan dan pelbagai aspek menjalankan perniagaan yang dikendalikan oleh Center for Entrepreneur Development and Research, SEDAR, anak syarikat kumpulan SME Bank. Bagi menjadikan pertandingan ini lebih menarik, setiap finalis perlu menghasilkan 2 video perkembangan kemajuan perniagaan mereka. Setiap finalis perlu menyebar luas video mereka untuk mendapat undi like daripada orang ramai dan setiap undi like yang diperolehi diberikan markah semasa pembentangan akhir. Sesi pembentangan akhir kini sedang berlangsung di Mardhiyyah Hotel Shah Alam. Kesemua 20 finalis akan membuat pembentangan tentang pembangunan perniagaan mereka. Panel juri untuk pembentangan akhir ini terdiri daripada wakil SME Bank, Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti, SME Corp, Bank Rakyat, Sekun Nasional dan MARA. Pasukan manakah yang akan memenangi pertandingan 90 Days Biz Challenge 2022? Jangan lupa saksikan majlis penyampaian hadiah SME Bank 90 Days Biz Challenge yang akan dibawa secara live di Facebook rasmi SME Bank pada Isnin 31 Oktober bermula pukul 8:30 malam.